Okey, ni Proton Iris engine bay untuk 1.6. Hari tu saya cuba nak cari map sensor, MAP sensor untuk kereta ni. Dah cuba cari kat Google, dekat YouTube, tak jumpa lah position dia. Memang susah sikit lah, sampai kita kena cuba-cuba cari sendiri. So hari tu dah jumpa, saya pun dah cuci. Ini nak tunjuk lah, sebab hari ni terang kan, bawah matahari ni. Kalau nak cari tu, pentingnya you kena buka dulu cover atas ni, engine ni. Dah buka tu mudah sikit nak nampak. Cuma mungkin gelap kalau bawah matahari tu, macam ni terang sikit. Ke belakang tu, terus ke belakang tu, dia akan nampak sini OCV dulu. Ni OCV oil control valve ni yang untuk BBT. Ke belakang lagi, nampak belakang lagi. Susah nak phone ni pun nampak yang belakang lagi. Yang nampak ada connector tu, dia ada yang ni. Okey, yang ada bolt 8, soket 8 tu, yang ni. So dia buka yang ni, tarik mudah, tak susah ni sebab dia ringan je nak tarik. Okey, boleh cuci dia pakai cleaner lah, carburetor cleaner ke ataupun total body cleaner tu. Okey, boleh cubalah. Alright, see you guys.